boleh pergi kadang-kadang dalam 40 blok, 30 blok kan. Lebih kurang macam tu lah. Tepat lah weh. Satu design dalam 40 blok. Sebab tu lah. Diorang punya costing agak tinggi juga lah. Orang lain costing mungkin dalam satu blok dalam 20 sen kan. Diorang satu blok lah sikit lebih. Untuk imersion saja. Kena exporter ID. Kena buat lagi. Lepas tu lah tengok RM80. Satu blok sebab apa malam RM80? Kamu buat reject ni. Ha, kau ambil tarik. Kau tak jadi, aku tarik lah. Wah, tarik tu sorok. Dia sebenarnya yang pasal tu kita kena serius. Saya depan makan tarik. Ha, tapi kena cekap lah. Wah, tak boleh bengkang lah. Yang ketah tadi eh. Eh, jom pergi buat. Abang ni pergi buat lah. Rosak bayar ni Masyen lah. Masyen tak puan jangan bayar apa-apa lagi. Ni, aku tadi blok silap ni. Dah, betul tu, 1008. Apa ni, Mike? Ada, tak kena tau. RM18 tu. RM18? Tak apalah, biar biru sikit kan. Okey. Ha, ni ambil ni pibu balik. Jap, nak kering kan? Tak. Dia ambil satu ya. Ambil satu tak apa. Ini cara kami keringkan lah. Tak apa pun. Jadi pada-pada hang nak kering macam mana? Sebab kalau yang big industry dia ada satu ketuha tau. Buka macam microwave pun. Masuk, tutup. So dia kering dalam tu dah boleh pakai. Boleh simpan tu berapa lama pun. Dia orang tarik dia siap simpan. Penuh. Ha, pergi ke island masuk dalam atas pun dia bagi masuk lah. Tengok dia buat. Jadi dia bagi masuk tu aku tengok kan. Oh aku tahu kan. Oh dia orang ni senang lah. Orang datang order. Keluar aku film. Tak payah buat menentang dia. Ambil tu expose je. Dia prepare semua siap. Apa tu dia? Nak kering kan? Kering lembut kan?